isu sebenarnya banyak pembangkang, blogger-blogger pembangkang cuba membersihkan, meletakkan persepsi yang buruk kepada kerajaan. Mereka telah mengatakan bahawa Tan Sri Muhyiddin telah dikenakan tuduhan politik dan berbagai-bagai lagi andaian yang persepsi yang telah diletakkan untuk memburukkan terutama Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan kerajaan. Bagi pendapat saya, saya membaca Facebook saudara Salahuddin Hisham ya, dan beliau telah memberikan ulasan tentang tuduhan-tuduhan yang dihadapi oleh Tan Sri Muhyiddin, dan beliau telah meletakkan beberapa elemen mengapa Tan Sri Muhyiddin dituduh dengan cuba meletakkan bahawa tuduhan yang dikenakan kepada Tan Sri Muhyiddin bukanlah sebagai tuduhan politik, malahan ianya adalah mengikut Akta SPRM sendiri. Tetapi saya ingin mengulas bahawa saya ingin mengulas sebagai layman lah. Walaupun saya ada pendidikan formal di dalam civil law dan juga syariah law, dan saya juga begitu lamalah menulis. Ada kadang-kadang saya diminta mengulas berkenaan dengan kes-kes tertentu di mahkamah, dan saya menulis ya. Tetapi bagi pandangan saya lah, saya suka menceritakan latar belakang kes ini. Mana ada satu kerajaan ya boleh memikirkan bagaimana mereka dapat memikirkan setiap kontrak running terus boleh diberikan kepada beberapa syarikat melalui running terus, dan ada orang tengah pergi berunding ya, dan orang tengah juga mendapat beberapa percentage komisen. Dan disebut juga di dalam bahawa di dalam itu ada disebut bahawa 5% contribution, itu pemberian, beberapa peratus pemberian kepada parti politik. Dalam kes ini Tan Sri Muhyiddin, dia Perdana Menteri Malaysia dan dia boleh mengarahkan menteri, dia boleh mengarahkan pegawai kerajaan. Dan juga kalau kita lihat daripada tuduhan ini, dia specific case apabila kontraktor yang berjaya telah memberi wang contribution kepada parti dia, parti Tan Sri Muhyiddin. Walaupun wang itu tidak masuk dalam poket beliau, tetapi wang itu diberi kepada parti beliau. Dan amat mengejutkan, semasa PKP ya, masa darurat, 300 juta wang telah diberi sumbangan oleh company-company. Dan ini tak logik ya. Bagaimana boleh berlaku dalam sebuah kerajaan yang mereka kata mereka lah bersih ya, mereka lah tidak mengamalkan penyelewengan, tidak mengamalkan abuse of power, mereka tidak pernah menyamun, mereka tak pernah merompak, mereka tak pernah mencuri, mereka tak pernah macam-macam lah. Apabila kes 1MDB Datuk Najib, mereka telah mencela dan berbagai-bagai lagi. Dan akhirnya saya pelik, heran sebagai orang biasa, macam mana Tan Sri Muhyiddin dan parti beliau termasuk orang-orang yang memberi menasihati beliau sendiri boleh merencanakan untuk mendapat duit politik ini, diminta syarikat yang diberi tender secara direct nego ini memberi sumbangan kepada parti dia. Ini adalah merupakan satu kesalahan jenayah. Ini adalah merupakan rasuah. Walaupun it is a gift, but under the SPRM, undang-undang SPRM atau SPRM, it is corruption, you see. You cannot give gift.
kalau pegawai kerajaan menerima hamper RM50 pun, that is a gift. Itu rasuah. Itu penyelewengan. Jadi, silalah orang ramai faham. Kes yang dihadapi dalam era Datuk Seri Anwar, kerajaan Madani ini, kerajaan perpaduan ini, Datuk Seri Anwar dah bagi tahu, beliau tidak akan menganiayai sesiapa saja. Ha? Walaupun beliau telah dianiayai, tetapi beliau tak akan menanyai. Beliau mengikut, he confined to the books. Dia mengikut undang-undang. Apabila siasatan dilakukan SPRM, apabila fail dibawa kepada AG Chamber, dan akhirnya, yang membuat tuduhan itu, selepas vetting through semua undang-undang dan juga fakta-fakta yang ada, dan semua itu di frame up tanpa any penglibatan oleh Perdana Menteri. Jadi saya rasalah rakyat di luar sana, gunalah logik. Bagaimana boleh kita faham bagaimana sebuah kerajaan ya sanggup mengambil komisen, katanya ya, komisen. Sebab itu rasuah. That should not ni, that tidak boleh menjadikan sebagai alasan bahawa ini political fund. That is bad. Kes Tunku Adnan beza. Ya, kes Datuk Zahid Hamidi. Ha? Yang lepas itu dah lepaslah. Tetapi yang ada kes lagi. Ha? Beliau telah mendapat sumbangan daripada kawan-kawan dia, daripada beberapa sahabat-sahabat dia untuk infak kepada jalan kebaikan. Datuk Zahid menggunakan wang itu untuk buat masjid, buat surau, beli gereja di luar negara, converted itu untuk pada rumah masjid dan surau. Nampak begitu cantik dan megah, begitu megah dan hebat masjid dia di kampung halaman dia. Begitu juga berapa banyak amal kebajikan yang Datuk Zahid Hamidi buat. Dan zaman itu Tommy Thomas ya telah mengenakan tuduhan orang buat amal jariah, dibukakan yayasan dia untuk amal jariah, ditangkap dengan berbagai tuduhan termasuk dengan rasuah lah, penyelewengan. Ini lain bezanya. Datuk Zahid itu beliau telah dituduh secara politik. Sebab apa dia dituduh? Sebab dia tidak nak mengikut telunjuk Mahathir supaya ya membatalkan UMNO. Ya, masing-masing semua tu, mari ikut Parti Bersatu. Tinggalkan UMNO. UMNO adalah parti rasuah, parti penyamun, parti macam-macam lagi. Tetapi Datuk Zahid tidak mengikut itu. Ini beza. Dan ini boleh classified sebagai political trial ataupun hanya direka cipta untuk mengenakan beberapa tuduhan kepada Datuk Zahid. Itu saya rasa jelas lah apa yang saya minta lah orang ramai faham, bahawa dari sekarang ini tidak akan ada mana-mana tuduhan yang berbau politik, political, no more politically motivated cases against anybody. Wah imam mereka opposition ke, musuh ke, apa tidak. Datuk Seri Anwar dan this government will never do that. They want to be fair. Dia orang akan mengikut lunas undang-undang, iaitu dalam konteks kerajaan Madani sekarang ini. Itu ulasan saya, saudara.